rumah tutorial 89. Okey, apa khabar semua? Saya harap semua elok-elok saja. Baiklah, pada video kali ini saya akan mengajarkan korang semua cara menghilangkan green screen di Kinemaster, iaitu di Android. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe, like dan komen, dan jangan lupa follow Instagram saya rumah_tutorial89 dan Facebook rumah tutorial 89. Okey, tanpa membuang masa lagi, tanpa kita perlu nak tunggu-tunggu ke, kita akan memulakan sekarang tutorial. Let's go. Okey guys, kita sudah berada di dalam aplikasinya. Kemudian kita akan klik bahagian new project. Okey guys, kita klik bahagian new project. Okey guys, sorry guys. Kemudian kita pilih aspek ratio. Kalau saya akan pilih 16 di 9 ni. Kemudian kita klik. Okey, kemudian kita akan pilih gambar background guys. Kita klik. Okey, kemudian kita akan klik bahagian media. Ya. Kemudian kita pilih gambar atau video background guys. Kalau saya akan pilih contoh. Okey guys, ini merupakan contoh sahaja guys. Kemudian kita klik bahagian okey guys, ini contoh. Kemudian kita klik bahagian layer, ya. Kita klik bahagian layer. Kemudian kita klik bahagian media. Okey, kemudian kita perlu cari video green screen yang kita sudah download. Okey, kalau saya yang tu, kalau korang mungkin lain. Kemudian kita pilih green screen, ya. Green screen yang kita perlu. Okey, mana ya? Okey guys, saya rasa tu saya akan menggunakan green screen yang Assalamualaikum tu. Okey, kemudian ini merupakan contoh sebelum diedit guys. Okey, kemudian kita akan klik bahagian tu. Kemudian kita akan klik yang video green screen, ya. Klik bahagian video green screen. Kita klik chroma key. Okey, kita klik enable. Dan sudah berhasil guys. Okey guys, kalau korang boleh aturkan ke saya tu macam suka-suka hati ke? Ya, ini hanya sekadar percubaan saja. Okey guys, hasilnya kembali seperti ini. Okey guys, itu merupakan video tutorial tadi guys. Okey guys, jika korang ingin melihat lebih banyak video tutorial guys, please YouTube, okey, korang boleh subscribe channel ini guys, okey, agar channel ini boleh dimonetize guys. Dan juga jangan lupa follow Instagram channel ini, iaitu rumah_tutorial89, dan follow Facebook rumah tutorial 89. Bye guys, jumpa di next video. See you soon. Bye. Goodbye.